let's turn off the phone. I don't wanna go to work today or even put my makeup on. I got better things to do than my to-do list anyway. Hide under the covers and waste away the day. Let's just lay here and be lazy, baby, drive me crazy. All I wanna do, I got my whole life to change the world and climb the ladders. Looking at you, looking at me is the only thing that matters. Come a little closer, baby. We can talk. Nikahkan akan dikau dengan Nazirah binti Ayub yang berwakil walikan oleh bapanya kepada saya dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Saya terima nikah Nazirah binti Ayub dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Cantiklah, macam dah 5 kali kahwin. Alright. Okay, so selesailah penyiarkan nikah. Saksi okay? Tanya saksi tu. Sah. Benar dah. Aku terima nikahnya dia selesai dah sebenarnya. Kita baca doa. Nak cerita doa sendiri ke? Silakan. Mainlah.